Hello Tickle Squad, Jeffrey speaking here. Jadi hari ini saya akan buat unboxing video di mana saya sangat jarang buat sebelum ni. Jadi saya ingin tahu apa pendapat bosku lah. Kalau suka mungkin boleh tekan butang like. Kalau tak suka mungkin boleh komen di bawah apakah yang boleh diperbaiki lagi. Okey, tanpa buang masa lagi, mari kita lihat Oppo A12e. Sebelum tu saya ada satu cerita untuk bosku. Semasa saya beli phone ini, perkara pertama yang datang ke minda saya ialah reka bentuknya yang sangat mirip dengan Oppo A3s. Untuk info bosku, A3s merupakan phone Oppo yang dilancarkan pada tahun 2018. Dan selepas saya Google, sememangnya A12e merupakan A3s yang telah dinaik tarafkan soran dalamannya. Reka bentuk kotaknya sangat simple dengan gambar phone di depan, logo Oppo di sisi dan untuk belakang ia ada stiker yang menunjukkan model phone, warna, IMEI, serial number dan lain-lain lagi. Di dalam kotak ia ada quick guide, TPU case, charger 10W dan kabel micro USB. Harga RRP ialah RM499 Malaysia dengan 3GB RAM dan 64GB soran dalaman. Phone ini sangat ringan dengan berat sekitar 171 gram. Dari segi bahan binaan, skrin depan ialah kaca. Tapi saya tak pasti ada protection Gorilla Glass atau tidak sebab saya tidak dapat cari sebarang info di laman sesawang Oppo dan juga GSM Arena. Seterusnya, mari kita lihat pada bahagian belakang dan juga frame telefon. Kedua-duanya diperbuat daripada plastik. Di sebelah kanan ada butang kuasa. Di sebelah kiri ada slot card dan butang pelaras suara. Di sebelah bawah ada grill pembesar suara, lubang micro USB, mikrofon dan bicu audio. Dan akhir sekali bahagian atas yang kosong. Untuk slot card, ia boleh muat 2 nano SIM dan juga 1 kad micro SD. Malangnya, phone ini tidak mempunyai pengimbas cap jari. Selain itu, phone ini tidak ada LED notifikasi yang biasanya terletak di bahagian atas skrin. Untuk skrin, ia menggunakan IPS LCD yang mempunyai sudut pandangan yang luas. Namun warna hitamnya tidak sehitam skrin OLED lah, jadi kontrasnya agak rendah. Kamera belakangnya ada dua. Kamera utama ialah 13MP dengan aperture 2.2 dan kamera kedua ialah depth sensor yang digunakan semasa ambil gambar portrait. Sekarang saya akan rekod video menggunakan kamera utama Oppo A12e dan resolusi maksimum yang boleh direkod ialah 1080p. Jadi sekarang saya akan berjalan, jadi bosku boleh lihatlah adakah videonya stabil atau tidak. Kamera depannya ialah 8MP dengan aperture 2.2. Sekarang saya akan rekod menggunakan kamera depan untuk Oppo A12e dan resolusinya ialah 1080p. Dari segi operating system, ia agak mengecewakan kerana masih menggunakan Android 8.1. Kalau kita lihat pesaingnya, Realme C3 menggunakan Android 10, manakala Redmi 8 menggunakan Android 9. Seterusnya, kita akan lihat pada keputusan benchmark. Jadi itulah video unboxing untuk Oppo A12e. Kalau bosku masih baru di channel Tegila, jangan lupa subscribe. And I'll see you guys in the next video. Ciao!